Tamam. Ya ya ya. Ya ya. Ini. Hari hari nene mau record. Kamera sini kan mau record. Apa mereka kerja? Oh. Apa itu? Oh. Pondola dua kali lagi. Hah? Pondola dua kali lagi. Oh, mama kiri. Aye iban. Anak lagi lema, dah lagi lema. Bagi kata ni. Anak lagi jadi tu, berada ni tu. Hari ya. Pada yang saya. Eaten by elephant. My name is Magyasa and a phone. I got cash. Hey, you may. No, it's easy. May.
හබු පුකින් වෙන්නේ මම හබු පුකින් මම ලාවුඩු ඩි තිබ්බා මම දැක්කේ බෑගුණාද බලන්න හැබැයි චුවනේ ටච් කරාද නැත්නම්